Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang kepada semua followers page Tanya Dr. Syed. Baiklah, hari ini saya Dr. Syed Ayub Syed Mustafa Al-Kudri. Saya nak berkongsi tentang satu soalan yang ramai orang tanya. Sebab tu saya kata saya buat topik je lah. Senang saya cerita terus semua kan, A sampai Z. Ya, anda faham dan insyaAllah siapa yang soal tu pun dia akan mengerti. Tentang apa saya akan cerita hari ini ialah tentang, tulis sikit, okay, sleep this, okay, empat tu, sleep this kan. Apa maksud sleep this? Sebelum tu mungkin ada kita yang biasa dengar kan, tapi lebih kurang sakit belakang lah. Jadi saya akan cerita dengan detail. Saya cerita tentang sakit belakang ni. So kalau nak cerita tentang sakit belakang, saya rasa ini antara fenomena yang paling kerap lah orang datang jumpa klinik, jumpa doktor, ambil ubat dan sebagainya. So kalau ikut statistik, 70% daripada mereka yang daripada mereka lah, sama ada sekarang ataupun pernah sakit belakang. Maksudnya ramai, 70% daripada kita ni pernah ataupun sedang sakit belakang. Dan 50% tu sakit sikit-sikit je lah. Mungkin dia salah duduk kan, salah apa kan. Sebab 50% tu dalam seminggu dia akan sembuh kan. Manakala yang 50% yang lain, daripada 50% tu, 90% tu dia ambil masa lebih kurang 1 hingga 3 bulan untuk sembuh. Manakala yang balance 10% tu memang serius. Dan ini kadang-kadang memerlukan rawatan yang lebih, orang kata, invasif, iaitu pembedahan kan. So inilah yang saya nak cerita hari ini, sleep this. Sebelum tu nak kena cerita sikit lah anatomi. Anda cerita dengan doktor, so doktor akan cerita anatomi. Anda belajar dulu. Right, tulang belakang kita, belakang kita ni dia ada 33 vertebrae. Vertebrae ni maksudnya 73 tulang tu lah, yang petak-petak tulang kat belakang ni kan. 33 dekat atas ni, dekat tengkuk ni ada 7 cervical, ada 7 kat thorax, ada 12 kat lumbar, ada 5 dan seterusnya pergi ke sacrum, dicotic dan ada 33 semua. Alright, so apa dia sebenarnya this? Sebab tulang yang 33 ni kan, kita ni, kalau kita tengok mesin pula, dia mesti ada benda antara tulang tu supaya tulang tu boleh bergerak ataupun dapat menerima hentakan. Sebab tu antara tulang tu harus ada satu cushion. Satu cushion supaya dia dapat menyerap hentakan. Kita melompat macam ni kan, dia dapat serap hentakan. Ataupun kita bongkok-bongkok bergerak pusing kiri kanan ini, dia dapat memainkan peranan sebagai cushion antara tulang tadi supaya dia tak bertemu lah. So itu adalah disc yang kita masukkan. Bahasa Malaysia cakra, tapi tak best lah cerita cakra, baca cakrawala lah pula. Right, saya cerita disc sajalah. Faham-faham kan? Okay, saya nak cerita sikit tentang disc tu dulu. Sebab mungkin anda tak terbayang macam mana bentuk disc tu kan. Okay, right, so saya lukis dulu disc. Disc tu lebih kurang bulat lah kan. Dia dia ada dua bahagian utama. Okay, satu inti dia, inti dia saya buat warna hitam lah. Ini inti, ini kita panggil nucleus bulbosus. Dan manakala yang bahagian luar ni, bahagian luar ni adalah gentian-gentian, okay, yang terdiri daripada collagen. Right, dia memang gentian elastik sampai kita panggilkan sebagai annulus fibrosus. Okay, nampak tu. Okay, so di tengah-tengah ni, nucleus bulbosus ni dia bersifat macam gel tau. Gel, dia akan serap air. Ini yang orang kata bahagian yang orang kata shock absorber tu. Manakala yang tepi-tepi ni, dia adalah rantaian-rantaian fiber yang memegang gel tersebut. Okey, apa yang berlaku apabila berlaku sleep disc?
Ha, ni saya akan kena lukis juga. Ni nak kena lukis tulang. Harap saya pandai lah lukis. Ini tulang vertebrae kita. Mana? So ini ada rongga. Faham tak ni? Ini tulang belakang ni. Kalau kita tengok daripada atas, tengok daripada atas. Okay, mulai. So ini tulang yang keras tu lah. Maksudnya kalau daripada tepi, kena tengok daripada tepi juga. Ini tulang yang keras ni, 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 ni. Dan di sini terletaknya disc tadi. Dia letak atas ni. Okay? Okay. Tulang belakang kita, fungsi dia ialah untuk ialah menstabilkan kita. Kata ada tulang belakang, memang tak bangun lagi kita kan. Okay. Tapi dia juga memegang unsur utama, iaitu kita panggil saraf tunjang. Saraf tunjang tu ada dalam, saraf saya buat warna merah kot, ada dalam ni. Ini saraf tunjang. Dia mengalir daripada kotak tu sampai ke bawah. Dan saraf tunjang ni dia akan mengeluarkan di celah-celahnya saraf akar. Okey. Nampak ni saraf tunjang, ni saraf akar. Ni tulang, ni tulang, ini disc. So, apa yang berlaku apabila slip disc? Disebabkan oleh hentakan ke ataupun salah pergerakan ke, angkat pada pergerakan ke, sesuatu-suatu yang saya akan ceritakan sebentar lagi. Okay, right, kita nampak disc ni benjol, disc yang elok bulat ni dia terbenjol, dia terbenjol keluar hingga macam tu. Dia terbenjol keluar hingga menghimpit saraf akar tersebut. Nampak? So apabila saraf akar tu pergi ke kaki, so kita akan lenguh kaki. So simptom-simptom slip disc ni, apabila saraf akar ni tertekan, dia akan rasa macam lenguh, tak selesa, sakit tu akan menjalar ke kaki. Kemudian setengah orang dia rasa macam ada elektrik, setengah orang rasa macam panas, setengah orang rasa kebas. So banyak stage dia lah, sakit tu kan. Okay, bergantung pada tahap mana, okay, yang membonjol ni, okay, yang dia menghimpit bahagian bahagian saraf akar tersebut. So secara amnya ya, saya boleh bagikan kepada 4 stage, tapi yang penting 3 stage slip disc ni. Okay, right. Nah, ini pun saya kena lukis juga bagi anda faham. Okay, so ini disc tadi. Okay, bahagian pertama dia membonjol. Okay, stage yang pertama dia membonjol, tapi dia tak pecah tau. Fiber ni ataupun annulus fibrosus ni dia tak pecah. Dia membonjol yang dalam inti dia ni, dia membonjol macam tu je. Okay, yang ini mudah, yang ini selalu cepat sembuh dan insyaAllah tak ada masalah. Nah, ini kita panggil slip disc ataupun disc protrusion. Okay, baik, disc protrusion. Okay, tahap kedua ialah apabila dia dah tembus, dia dah luka. Okay, so ini kita panggil disc extrusion. Dia dah keluar, dia dah, bukan keluar lagi lah, maksudnya dia dah pecah kat situ. Ini tak pecah lagi, ini dia dah pecah kan.
Okey. Dan tahap ketiga yang lebih serius ialah okey. Dia pecah, tapi bahagian nucleus pulposus ini dia keluar. Dan dia keluar, mungkin dia masuk dalam rongga ni ke, dia keluar ke mana-mana. So kesannya lebih serius. Okey. Dia akan menghimpit saraf tu dengan lebih dahsyat. Dan ini kita panggil this sequestration. Okey, maaf. Saya nak translate pun payah, kita nak faham kan. So kita kekalkanlah bahasa ni. Okay, right. So ini adalah tiga tahap yang utama bagi sleep disc. Yang paling mudah sembuh yang ini. Ini susah sikit, ambil masa. Yang ini kadang-kadang memerlukan pembedahan. Right. Dan ada juga keadaan yang mana kita panggil this degeneration. Okay. Ha, ini disebabkan apabila meningkat usia, dis ni, cakra ni, bahagian tengah tu yang banyak air, dia dah surut air dia. Dan dis ni pun semakin nipis. Dan disebabkan oleh pengaruh degenerasi ataupun kemerosotan diri, dis ini pun menjadi nipis dan dia mudah tergelincir macam tu. Dan dia juga kadang-kadang boleh mampap bahagian saraf akar tadi. Ini kita panggil degeneration. Ini saya tak sentuh, tapi inilah yang kita wajib faham. Okay, right. So kadang-kadang orang tertanya, betul ke saya ni sakit sleep disc? Sebab dia banyak punca sleep disc ni sebenarnya. Okay, right. Banyak punca, betul. Memang banyak punca sleep disc ni. Kadang-kadang mungkin disebabkan oleh antara punca yang selalu dan kerap ialah mengangkat berat. Okay. Dia yang selalu berlaku ni saya nak bagi nasihat kepada especially lah nenek-nenek, datuk-datuk yang baru dapat cucu tu kan, dengan happy nak dukung cucu. Keadaan belakang mereka ni taklah begitu orang kata kuat dah. Okay. Perbuatan yang mudah dapat sleep disc waktu tu ialah apabila dia membungkuk, angkat cucu dia, lepas tu terus dia pusing. Oh, itu selalunya terus terkeluar. Okay. Bongkok, angkat, memusing. Ini paling bahaya. Tapi orang muda pun ini antara masalah mereka. Mereka angkat berat, lepas tu pusing. So ini satu perkara yang bahaya. Sebab tu kalau nak angkat berat, kita jangan bongkok. Kita gunakan otot peha ni. Kita duduk, peluk berat tu, angkat. Bila dah straight macam tu, barulah pusing. Kan, kalau boleh pusing, bukan pusing belakang, tapi kita pusing badan kita. Ini adalah pergerakan yang saya syorkan bagi mereka yang selalu angkat berat. Okay? Maksudnya duduk, peluk, straight, baru pusing menggunakan badan. Bukan pusing macam itu. Right. So kadang-kadang kita tak sedar, kita tak rasa. Ini yang menyebabkan orang mudah terkena sleep disc tersebut. Okay. Right. So, sleep disc ini dia mudah terjadi bagi lelaki. Kalau kita tengok, lelaki 2 nisbah 1. Dan dia mudah terjadi ketika usia 35 hingga 50-an. Dan atas 50-an, dia jarang berlaku sleep disc, tapi mungkin sleep disc juga, tapi dia lebih kepada spinal stenosis. Stenosis ni maksud apa? Disebabkan oleh perubahan-perubahan tertentu menyebabkan disc semakin nipis, kemudian berlaku pertumbuhan tulang baru yang menghimpit saraf akar tadi. Ini cerita lain lah, kan? Right? So lagi satu yang mudah berlaku ialah mereka yang obese, yang gemuk. Ini bahaya juga. Orang yang gemuk ni mudah dapat sleep disc. Okay, kenapa? Kerana berat badan mereka tu memberi beban yang tak sepatutnya kepada tulang belakang. Kadang-kadang tulang belakang tu
menjerit daripada dalam, aduh tak larat dah aku nak pegang ni, ha kan. So itu satu masalah. Dan satu lagi kita dapati, bagi orang yang obes walaupun dirawat, okay, dia mempunyai 12 kali ganda, 12 kali ganda risiko yang lebih tinggi untuk mengalami masalah sleep disk tu semula. So sebab tu langkah yang paling bijak ya ialah untuk mengurangkan berat badan anda. Di samping itu, macam saya katakan, pekerjaan juga memainkan peranan yang penting bagi mereka yang ada sleep disk. Kan? Pekerjaan juga memainkan peranan, antara pekerjaan yang selalu orang dapat sleep disk ni, of course orang yang menggunakan tenaga lah. Selalunya mereka yang angkat-angkat berat, mereka yang menjalankan kerja-kerja luar, buruh kasar dan sebagainya, termasuklah orang yang selalu duduk. Ini driver. Mana kursinya tu memang kursi straight macam tu lah. Dia tak cukup untuk menampung dan dia tak ada lumbar support. So ini bila duduk lama tu, dia akan menyebabkan tulang belakang kita orang kata terbeban secara lama, dan secara langsung ini memudahkan berlakunya sleep disk. Dan satu lagi, setengah-setengah dalam family, dalam family yang ada sleep disk, ada juga pengaruh di situ, yang ada ahli keluarga pun mudah dapat sleep disk. Dan satu lagi ialah ini untuk wanita lah, kan, untuk wanita, mereka yang suka pakai tumit tinggi. Okey, right, tumit tinggi, kita kena tahu kita punya tumit ataupun wanita, wanita saya bagi tahu kepada wanita, tumit ini dia punya biomechanicalnya Allah dah jadikan begitu perfect. Okey, dan dekat tumit ni dia ada 28 dekat kaki ni ada 28 tulang dengan 44 sendi. Bayangkan setiap kali kita pakai tumit tinggi, kita menggerakkan graviti itu ke arah depan, dan ini dah mengganggu bukan saja kita punya tumit, tapi paksi tulang tu pun dah semakin melengkung. Okay, right? So ini juga boleh membebankan bagi mereka yang ada sakit belakang ataupun mudah sakit belakang. Sebab tu bagi saya, nak mengelakkan sakit belakang, nak pakai tumit tinggi, perempuan kadang-kadang tak boleh elak tumit tinggi kan. Ha, janganlah tinggi sangat, 2-3 inci tu okey. Dan satu lagi, biar apa nama, tumit kat belakang tu jangan yang style stiletto tu, yang jenis satu batang kecil itu. Kita kena pakai yang kat belakang tu dia punya kasut tu tapak dia biar besar, supaya dia dapat mengimbangi mengimbangi apa nama, berat badan seorang. Okay, right. So itu adalah faktor risiko. Tapi sekarang saya nak ajak anda mengetahui bagaimana sebenarnya nak kenal sleep disk. Ni saya nak kena minta seorang volunteer. Okay. Right, ini ujian yang paling mudah. Di klinik pun kita buat ini yang pertama. Sebab daripada ini, kita tahulah seterusnya. Okay, boleh baring. Okay, baring lurus. Baring atas katil lah, kan? Baring lurus. Ujian yang paling mudah ialah mudah saja, luruskan kaki. Okay, sepatutnya kaki ini boleh diluruskan sampai 90 darjah tanpa rasa sakit. Tapi untuk sleep disk, angkat sikit macam ni pun dia dah sakit. Angkat lagi sakit, memang tak boleh pergi dah, dia punya belakang dah keras. Itu ujian yang paling mudah. So kalau di klinik apa yang saya buat, dia cakap sleep disk, saya akan buat ni dulu. Check sebelah kaki, okay. Then saya akan buat sebelah kaki yang lain. Macam tu. So apabila kita tahu bila angkat macam ni sakit, kita akan hantar untuk rawatan, bukan rawatan, pemeriksaan seterusnya. Kita akan buat X-ray, dan kalau perlu kita akan buat CT scan, MRI dan sebagainya. So itu ujian yang mudah untuk anda mengenal pasti sleep disk. Okay? Sebab sleep disk ini dia ada juga penyakit-penyakit lain. Dia ada juga penyakit-penyakit lain yang yang orang kata menyebabkan sakit belakang lah. Antaranya gangguan pada tulang. Okay, gangguan pada tulang apa contohnya? Contohnya tulang tu ada jangkitan. Jangkitan of course yang kita bimbang TB, tuberculosis. Sebab tu kering bukan kat paru-paru tau, dia boleh pergi dekat tulang belakang juga. Kemudian mungkin kanser ataupun osteoporosis
ataupun perubahan-perubahan penuaan. Dan setengah-setengah orang apabila dia ada jangkitan kuman pada buah pinggang, okay, maksudnya ascending pyelonephritis, okay, juga sakit belakang yang teramat, tapi itu dia datang dengan demam dan juga batu karang. So benda-benda ni yang kita harus tengok, okay. Sebab tu kalau anda sakit belakang, kalau anda tak tahu apa masalah anda, okay, jangan terus pergi urut. Buat ujian yang saya cakap tadi, okay. Kalau rasa macam angkat sikit dah sakit, jangan tunggu-tunggu, pergi klinik, biar doktor check dulu. Kadang-kadang mungkin dia sleep disease ataupun mungkin dia masalah lain, right? So doktor akan buat ujian yang sepatutnya untuk mengetahui keadaan masalah anda. Okay, right. So sekarang apa rawatan sleep disease? Sebab orang tanya saya banyak tentang rawatan sleep disease. Okay, ini dah settle kan? Saya boleh padam. Okey, rawatan yang pertama sleep disease ialah gaya hidup. Gaya hidup itu sendiri. Ataupun lifestyle lah. Lifestyle. Okey. Apa yang penting, antara bagi mereka yang ada masalah sleep disease ini, mereka tahu. Mereka harus tahu bagaimana nak baring, bagaimana nak duduk, bagaimana nak berdiri. Okey, saya jelaskan. Waktu saya dulu saya kerja di Hospital Pulau Pinang, saya jadi houseman, saya tinggal lagi. Memang kerjanya berdirilah sampai lengoh pinggang-pinggang tu kan. Nak elakkan berdiri lama, lengoh, angkat kaki sebelah. Okey, angkat kaki sebelah macam ni. So bila kita angkat kaki sebelah macam ni, letaklah atas, selalu saya letak atas katil besen lah. Bukan katil atas tu kan, bawah katil tu ada yang besi tu kan, saya letak tu. Hari ni kita gile-gile kan, okay, dia boleh mengurangkan masalah, okay. Then second, apabila duduk, duduk ni sangat-sangat penting. Sebab orang yang sleep disease ni, dia tak boleh duduk atas kerusi sofa sebarangan. Dia mesti kerusi ataupun sofa yang mempunyai lumbar support. Lumbar support ni maksudnya dia sokong, menyokong belakang kita tu padat. Sebab tu kalau kursi yang nampak segi macam tu, masaklah tak lama lagi memang meraung lah dia sakit kan. Dan satu lagi, cara tidur. Cara tidur tu banyak, saya rasa saya tak nak sentuh sangat. Tapi yang pentingnya ialah tilam. Tilam tu jangan tilam spring yang melengkung tu kan. Tilam spring yang melengkung tu pun masalah besar. Especially orang yang tidur, bila bangun tidur dia sakit belakang, ini tanda tilam tu kena tukar lah. So tilam yang orang kata taklah keras sangat kan, dia yang sederhana ataupun sederhana ke arah keras, okay? Dan dia memberi support di bahagian lumbar ataupun di bahagian belakang tu dengan baik, okay. Itu dari sudut baring, jalan, okay. Jalan kaki, right? Jalan kaki untuk mereka-mereka yang sleep disease, setengah-setengah orang dia boleh jalan. Tapi apabila anda jalan, cuma anda sakit dah. So jangan teruskan dan elakkan daripada jalan mendaki. Ini juga boleh memberi pengaruh kepada sleep disease. Seterusnya, apa lagi perbuatan di situ? Ya. Okey, right. Mereka-mereka yang ada sleep disease, elakkan daripada letak dompet kat belakang. Ni pun boleh kacau juga. Letak dompet kat belakang. Seterusnya, macam saya katakan, elakkan daripada kasut tumit tinggi. Kemudian yang penting, cara angkat. Walaupun anda ada sakit belakang, anda angkat berat boleh, tetapi bila anda angkat, jangan sekali-kali bongkok. Okay, jangan sekali bongkok. Right. Itu dari sudut gaya-gaya lah, gaya hidup lifestyle yang saya katakan. Okay, nombor dua, yang paling penting ialah senaman. Okay. Dia ada senaman-senaman tertentu yang bagus untuk menguatkan otot belakang. Dia akan beri support kepada tulang belakang dan juga hamstring. Hamstring ni bahagian peha, bahagian bawah ni. Okey. Ni ada senaman tentu, tapi saya nak jelaskan senaman tu tak apalah, saya serahkan kepada fisioterapi. Anda boleh tanya sama ada PT ataupun physical trainer anda.
ataupun fisioterapi, apa senaman yang paling baik untuk slip disk, dia tahulah, right? Dan seterusnya, tapi saya nak cerita, antara senaman yang saya rasa paling baik berkesan untuk slip disk inilah berenang. Berenang yang orang kata breaststroke tu, apa nama? Kuat dada kuat dada. Eh bukan, itu itulah frog style lah. Berenang macam tu. Okay, right. Itu memang bagus untuk belakang. Dan ada juga senaman-senaman stretching, yoga, ataupun adalah senaman yang fisioterapis anda boleh syorkan untuk memperbetulkan masalah slip disk. Seterusnya kita tengok ialah uban. Okay, right. Memang orang slip disk sakit. Sakit-sakit sangat-sangat. Sebab belakang tu dia berada dalam kan keradangan. So biasanya doktor akan bagi ubat tahan sakit. Okay, NSAID, Bonstan ke, Celebrex ke, jenis-jenis macam tu. Okay, dan kadang-kadang dia akan bagi muscle relaxant, contohnya macam Becerol ke dan sebagainya. Okay, cuma saya nak pesan, jangan jadi hero. Maksudnya, once anda dah sakit belakang, anda rasa sakit belakang, makan ubat. Sebab kalau anda biarkan tidur dengan sakit belakang tu, esok sakit tu akan jadi lebih teruk. Kalau tak nak makan ubat pun, kurang-kurang tampal koyok ataupun sapu minyak panas kes tu, bagi dia relax waktu anda tidur malam, boleh membantu untuk penyembuhan. Maksudnya dapatkan rawatan segera, jangan tunggu sampai dia betul sakit baru nak rawat, tu dah semakin susah. Seterusnya, ada juga ubat yang mana dia suntik. Ini dia dah lebih serius, so ini doktor ortopedik yang akan lakukan. Dan tadi saya lupa pesan, antara rawatan dan sepatutnya dilakukan ialah untuk menguruskan badan, kerana ini akan mengurangkan beban tulang belakang anda memegang berat-berat badan yang berlebihan tersebut. Dan satu lagi ialah urut. Nah, ini kena pandai cari orang yang tiada urut lah, ataupun ada juga mereka yang lakukan urutan yang kita panggil chiropractic. Jadi ikut aja bahasa Malaysia, chiropractic. Okay, ataupun juga boleh mendapatkan khidmat mereka yang melakukan acupuncture. Okay, acupuncture pun boleh bantu orang-orang mereka-mereka yang ada masalah sakit slip disk ini. Dan apa lagi? Yang last kali barulah kita pergi kepada pembedahan. Okay, so kena tahu sikit lagi saya nak cerita tentang ubat ni. Ubat ini selalu yang dia akan bagi ialah ubat jenis NSAID. Okay, ini adalah painkiller. Ubat NSAID ni kalau makan sekali-sekala tak apa. Tapi jangan dimakan secara berterusan 6 bulan macam tu berterusan kan. Ini tak sesuai, kerana dia pun ada kesan sampingan. Maksudnya dia boleh menyebabkan masalah gastrik, gastritis ataupun ulcer di bahagian perut, dan juga boleh menyebabkan buah pinggang anda, fungsi buah pinggang anda terjejas. Okay, right. Dan tentang pembedahan. Okey, pembedahan sekarang dah semakin canggih. Mereka buat pembedahan yang halus di bahagian belakang, dan di kadang-kadang menggunakan kamera dan alatan-alatan yang canggih, mereka boleh potong disk tu ataupun disk yang sembul tadi tu, dia boleh potong, dia buang supaya tidak lagi menghimpit saraf. Kita panggil disectomy, okey, ataupun micro disectomy. Tapi ada juga mereka yang dia semakin serius, dia akan buat rawatan pembedahan, contohnya laminectomy ataupun di bahagian rongga yang memegang saraf tunjang tadi, adalah bahagian lamina tu dia akan kikis buang, ataupun foraminectomy, okey, dia buang sikit tulang-tulang supaya dia memberi ruang yang lebih besar saraf tadi supaya tidak tersepit. Dan kalau serius, dia akan buat spinal fusion. Spinal fusion ni kadang-kadang dia tampal tulang, maksudnya dia antara beberapa tulang belakang anda, dia akan fusekan, dia akan masuk fuse ni, maksudnya dia cantumkan terus. Setengahnya dia pakai dia punya alatan tertentu.
So ini bagi saya, saya serahkan kepada doktor pakar ortopedik ataupun spine surgery yang akan tentukan yang mana rawatan yang sepatutnya. Okey, bila perlu pembedahan? Ini yang saya nak ceritakan. Okey, right. Dia ada dua lah. Setengah-setengah orang memang dia opt untuk pembedahan. Sebab kita tahu pembedahan ini, dia selalunya memberi kesan yang segera. Kalau nak tunggu dia sembuh secara natural, okey, dia akan ambil masa. Okey. Macam saya katakan, kadang-kadang 1 bulan, 3 bulan. Tapi kalau dengan pembedahan, kadang-kadang lagi cepat dia sembuh. Sebab kadang-kadang ada orang yang sibuk, dia banyak kerja kan, kena kesini, kesana, kesini, kesana, kena sleep disc. So dia boleh buat pembedahan untuk mempercepatkan penyembuhan, okay. Tapi yang harus buat pembedahan ialah apabila dia ada neurological deficit. Apa maksud tu? Maksudnya kesan neurologi yang mana himpitan saraf itu menyebabkan kesan neurologi yang serius. Apa kesan tu? Yeah. Selalunya kesan sakit yang teramat sangat. Dia gerak sikit pun rasa macam elektrik dekat kakinya. Dan secondnya, kesannya menyebabkan kakinya dah mula lumpuh ataupun kebas yang serius sampai dah tak boleh berjalan dengan betul. Okay. Dan yang paling serius ialah apabila dia buang air kecil ataupun buang air besar, dah tak rasa. Maksudnya dia keluar macam tu aja. So dalam kes ni memang perlukan pembedahan. Okay, right. So orang banyak tanya, doktor saya nak bedah tulang ni kan, apa komplikasi? Boleh ke tak? Tak boleh ke? Orang yang fikir. Bagi saya bergantung kepada stage. Kalau stage setakat protrusion tadi, yang stage 1 tu, tak payahlah bedah kan. Itu anda boleh gunakan kaedah non-invasif yang saya dah ceritakan tadi, okay? Tapi kalau dah sampai tahap yang memerlukan pembedahan ataupun anda nakkan pembedahan ataupun dah 6 minggu anda tahan sakit ni tak hilang-hilang, okay? Doktor boleh mengesyorkan pembedahan. Dan pembedahan ni, yalah, semua pembedahan ada komplikasi. So saya ada rujuk daripada satu jurnal, dia buat meta-analysis, maksudnya dia kaji pembedahan-pembedahan yang lampau dan dia buat peratusan berapa komplikasi yang ada. Selalunya orang nak tahu tu, kan? Okay. So antara komplikasi yang mungkin berlaku ialah pendarahan. Bila berdarah, dia mudah jadi jangkitan. Ini berlaku dalam 1 hingga 2% daripada pembedahan. 1 hingga 2%. Sikit je lah. Right. Nombor 2, dia mungkin terkena saraf. Maksudnya ada saraf-saraf yang dia terpotong ke, terhiris ke, kan. Maksudnya nerve damage lah. Damage, kerosakan pada saraf. Ini berlaku antara 1 hingga 3% daripada pembedahan. Dan yang orang bimbang juga, ada juga setengah-setengahnya selepas dah bedah pun dia punya sakit ataupun simptomnya tak pulih-pulih. So ini berlaku antara 4 hingga 10% daripada mereka yang telah dibedah. So itulah prognosis ataupun orang tanya mana komplikasi selepas pembedahan. Saya dah beritahu ya. Maksudnya infection ataupun bleeding, jangkitan ataupun pendarahan yang berlaku dalam dekat tempat bedah tu, ini 1 hingga 2%. Nombor 2, saraf tercalar ataupun saraf rosak, okay, ni berlaku 1 hingga 3%. Dan satu lagi ialah pembedahan tu tidak memberi kesan yang positif ataupun sama je, okay, ini berlaku antara 4 hingga 10%. So, maksudnya kadar berjaya tu tinggi. So jangan bimbang sangat, okay. Bagi mereka yang nakkan sebelum pembedahan ini, bagi saya setengah-setengah mereka boleh ambil langkah pencegahan. So ini pun saya sangat-sangat syorkan. Sebab kita tahu yang saya katakan disc tadi, okay, baik. Yang memegang disc tadi, yang menguatkan disc tadi itu apa? Ini adalah collagen. Ini adalah collagen. Okay. Dan kita tahu kolagen dalam tubuh badan kita semakin lama dia akan semakin merosot. Okey, dikatakan sekitar 1.5, badan kita akan kehilangan 1.5% kolagen setiap tahun bermula usia 25 tahun. So kalau nakkan, yang penting yang nomor 6
nutrisi. Kita juga boleh amalkan pengambilan kolagen supaya dapat menampung, mengelakkan daripada disk itu merosot dengan cepat. Okey. Dan satu lagi yang sangat-sangat penting kalau kita nak amalkan dari sudut nutrisi, macam saya katakan, bukan saja kolagen tapi ialah jenis antioksidan yang semula jadi. Okey, antioksidan yang semula jadi yang dapat mengelakkan perubahan-perubahan kemerosotan di diri. Maksudnya degenerative changes yang berlaku kepada tulang dan juga disk tersebut disebabkan oleh pengaruh radikal bebas sepanjang kita ni kat situ ialah antioksidan. Apa antioksidan yang dikaji yang boleh memberi kesan yang sangat-sangat baik bagi pesakit sidis ialah satu yang saya lihat namanya adalah Astaryl. Okey, so Astaryl ini terdiri daripada carotenoid yang memberi perlindungan yang hebat kepada bukan saja disk, kepada tulang untuk mengelakkan degenerasi ataupun kemerosotan diri ataupun perubahan-perubahan yang berlaku pada tulang tersebut. Kerana kita faham di sini, dia pada peringkat awal memanglah itu disebabkan oleh masalah pekerjaan dan sebagainya. Tapi apabila meningkat usia, inilah ya proses degenerasi inilah yang akan menjadi punca utama sehingga mungkin menyebabkan spinal stenosis yang saya ceritakan tadi. Okey. So kalau anda ingin ya bantu diri anda, ini boleh diambil sebagai suplemen untuk mencegah dan juga merawat ya. Kerana kita tahu apabila kita memberi antioksidan, contohnya Astaryl, dia mempunyai kesan anti radang yang sangat-sangat kuat yang boleh membantu bukan saja untuk mengurangkan keradangan, membantu badan kita untuk memulihkan slip disk pada tahap awal tadi supaya ia cepat sembuh. So itulah pesan saya. Ingat, apapun slip disk ini mempunyai banyak tahap. Sakit belakang ini mempunyai banyak sebab. So seandainya anda sakit belakang, anda tak tahu, mungkin anda bukan ialah dari anggota perubatan. So mudah saja pergi jumpa doktor, tanya dia adakah dia slip disk dan memerlukan rawatan seterusnya. Okay. Dan seterusnya anda boleh ambil langkah-langkah yang saya dah katakan tadi seandainya anda tidak mahukan pembedahan. Tetapi seandainya perlu, sebagaimana yang saya katakan, seandainya ada neurological deficit, so kemungkinan pembedahan itu adalah option yang paling sesuai untuk anda. So itu perkongsian saya pada hari ini. Saya harapkan ia bermanfaat ya kepada anda di luar sana, kerana saya tahu ramai yang sakit belakang kat luar sana. Tapi saya tahu juga ramai yang juga ada masalah penyakit yang tidak berjangkit, contohnya penyakit tiga serangkai, penyakit diabetes. Okay, right. So saya juga ada satu page yang khusus yang membincangkan tentang penyakit kencing manis. So seandainya anda ingin melihat video live saya ataupun nak mendapat maklumat terperinci tentang kencing manis, sila join Hidup Bahagia Tanpa Diabetes. Tak apa saja, Hidup Bahagia Tanpa Diabetes, join kan. Di situ ada, saya rasa dah 80 video yang saya hasilkan. Dengar, sebab di situ banyak maklumat yang anda boleh dapatkan, sama ada untuk diri anda ataupun dikongsikan dengan keluarga ataupun sahabat ataupun sanak saudara yang tercinta, insyaAllah. So saya harap apa yang saya sampaikan ini bermanfaat. Seandainya bermanfaat, tekan button like dan share, insyaAllah. So kita jumpa minggu hadapan. Sekian dari saya, SKV Care For You. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.